6.5 hours later. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat, saudara-saudariku, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada hari ini, dunia dilanda wabak corona. Malahan wabak corona ini telah memberikan kesan yang negatif, khususnya dalam bidang ekonomi. Tidak kira sektor pengeluaran, sektor penggilingan, sektor peruncitan, yang bekerja dan sebagainya terkesan dengan wabak penyakit corona ini. Jadi sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada hari ini saya ingin kongsikan kepada rakan-rakan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang mana Bank-Bank Malaysia telah mengeluarkan satu berita yang baik kepada rakyat Malaysia, yang mana mereka telah mengeluarkan satu berita iaitu moratorium. Jadi apa itu moratorium? Hai guys, hari ini kotak nilai marketing berbesar hati akan membuat satu kelas saham yang percuma dengan anda sokong dan support kami dengan tekan button like di FB page kotak nilai marketing. Dengan 1000 like, kami akan membuat kelas saham percuma. Speaker utama iaitu yang berbahagia Ustaz Dr. Rahim Ibrahim, iaitu penasihat kotak nilai marketing, akan membantu kita bagaimana untuk melabur di Bursa Malaysia. Jadi jom pakat ramai-ramai like FB page kotak nilai marketing. Moratorium adalah satu penangguhan bayaran kepada pelanggan dalam masa tempoh yang tertentu. Jadi tempohnya selama 6 bulan bermula daripada April, 1 April sehingga ke 6 bulan yang seterusnya. Bagi yang ada buat pembiayaan pinjaman bank, pinjaman peribadi, pinjaman perniagaan, ASB, ditangguhkan selama 6 bulan. Jadi penangguhan ini telah meringankan beban kita lah. Telah meringankan beban rakyat Malaysia. Jadi sama-sama kita berterima kasih kepada government dan juga bank-bank di Malaysia. Okey, jadi sahabat-sahabat, kita akan tengokkan adakah berita ini benar ataupun palsu. Sebab sekarang terlalu banyak berita-berita yang palsu. Terdapat 80 lebih kes berita palsu berkenaan corona ni. Jadi kita tengok kesahihannya. Jadi moratorium, moratorium ASNB. Kenapa ASNB? Iaitu Amanah Saham Nasional Berhad. So kita tengok. Sebab saya ni. Okay. So kita buka, klik je moratorium. Okey, sahabat-sahabat, saudara-saudariku, inilah berita berkenaan moratorium. Jadi bank tawar moratorium pembiayaan bank sempena wabak COVID-19 ini. Satuan bank-bank dalam Malaysia mengumumkan yang ahlinya sedia untuk membantu peminjam yang berkemungkinan berdepan dengan masalah berikut wabak COVID-19. Yang mana antara pilihan yang mungkin ditawarkan ialah penyusunan dan pensuruhan semula pinjaman ni, bla bla bla. Jadi yang paling penting kat sini, apa itu moratorium? Moratorium adalah penangguhan rasmi bayaran ansuran bulanan daripada pembayar kepada pihak bank tanpa cas, penalti ataupun denda. Jadi moratorium ni adalah penangguhan, bukan tak bayar langsung pinjaman ataupun pembiayaan kita tu, tapi penangguhan bayaran ansuran bulanan yang kita bayar installment tiap bulan tu ditangguhkan. Ini bermakna pelanggan bank tidak perlu membayar ansuran bulanan untuk pinjaman mereka selama 6 bulan. Okey, saudara-saudariku, dalam tempoh 6 bulan. Jadi bayaran ansuran akan bersambung, okey, kita akan mula bayar balik setelah tempoh moratorium tamat. Jadi kita boleh lihat bank yang telah umumkan bantuan kewangan ini, okey, antaranya MyBank. Okey, kita tengok MyBank, penjelasannya moratorium pinjaman individu dan perniagaan, semua jenis pinjaman. So anda boleh rujuk
di website my bank, my bank to you. So ni kenyataan akhbar yang diterima. So ni borang permohonan online dia. Jadi kalau CMB, individu dan perniagaan, okay, pinjaman peribadi dan juga perniagaan, semua jenis pinjaman kecuali bil kad kredit tertunggak, yang tertunggak. So boleh telefon nombor ni untuk yang ada buat pinjaman atau pembiayaan di CMB. Dan juga RHB Bank, untuk individu, okay, peribadi dan juga perniagaan, semua jenis pinjaman, okay. Dan semalam saya ada tanya tentang ASB, daripada bank RHB, adakah kita kena ASB RHB mengikut moratorium atau tidak? Mereka mengatakan iya. Jadi kalau anda untuk kepastian, anda boleh terus call bank yang anda buat pembiayaan atau pinjaman. So Hong Leong Bank pun sama, individu dan perniagaan semua jenis pinjaman. Okay, M-Bank, okay, pun telah mengeluarkan announcement mereka, individu dan perniagaan juga. BSN juga bersama, individu dan perniagaan, contoh pinjaman rumah, perniagaan, kereta dan sebagainya. So kalau anda nak pasti, anda boleh rujuk terus kepada bank yang anda buat pinjaman tersebut. Kita boleh tengok. Okay, kat sini kenyataan akhbar Persatuan Bank-Bank Malaysia ya, yang mengeluarkan ini. Jadi apa yang boleh anda lakukan sekiranya anda mempunyai pembiayaan ASB dan memerlukan bantuan untuk mengurangkan beban kewangan anda? Anda boleh menghubungi pihak bank untuk mendapatkan kepastian sama ada anda layak untuk memohon moratorium yang diumumkan ini. Jadi untuk memastikan lagi sahih ataupun tidak ASB ini, ASB dapat moratorium atau tidak, anda boleh terus berhubung dengan bank yang anda buat pembiayaan atau pinjaman. Okay, jadi itu saja daripada saya. Semoga video ini memberi manfaat kepada kita keseluruhannya. Dan duduk di rumah, hati-hati, jaga kesihatan. Okay, semoga dengan adanya wabak ini menguatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi stay at home. Subscribe macam mana? Subscribe itu gratis, guys. Ikut, guys, ikut.